Orang pernah tak rasa macam politik Malaysia ni satu teka-teki yang makin kita cuba faham, makin kita pening? Dari satu berita ke satu berita, benda ni rasa macam bersepah. Tapi sebenarnya, ada satu benang merah yang menyambungkan segalanya. Video hari ini sebenarnya heavily inspired oleh satu discussion yang sangat solid dari channel The Good Cast Show. Diorang baru-baru ni borak dengan Profesor James Chin, seorang pakar politik dari University of Tasmania. Profesor James ni memang jenis cakap lepas. Dia tak sugarcoat apa-apa. Kalau korang nak jadi pakar politik kat kedai mamak, korang kena tengok video asal diorang untuk faham every single detail. Tapi hari ni, aku nak bawa korang tengok macam mana kepingan teka-teki ni bersambung bermula dengan satu langkah drastik di Putrajaya. Bermula dengan rombakkan kabinet. Ramai orang ingat Anwar Ibrahim cuma nak refresh menteri yang tak buat kerja. Tapi kalau kita dengar analisis Profesor James, it's a major rebranding. Anwar tahu satu fakta pahit. Dia sudah ada sokongan penuh pengundi bukan Melayu, tapi dia lemas di kawasan luar bandar. Jadi, rombakan kabinet ni sebenarnya adalah untuk position diri dia sebagai pemimpin pro Malay. Dia bawa masuk semula muka-muka lama, perkuatkan kedudukan AMNO dan cuba tunjuk kat pengundi konservatif yang eh, kerajaan perpaduan pun jaga korang juga. Anwar sedang guna UMNO sebagai perisai untuk lawan pengaruh PAS. Tapi bila kita cakap pasal pengaruh PAS ni, kita tak boleh tengok kat Semenanjung je. Sebab ombak ni dah mula sampai ke satu tempat yang kita tak sangka. Bila Anwar sibuk repair image di Semenanjung, ombak politik ni sebenarnya dah mula melempah ke Sabah. Inilah yang Profesor James panggil sebagai kebangkitan state nationalism. Rakyat Sabah dah mula rasa enough is enough dengan politik gaya Semenanjung. Diorang nak hak diorang, terutama sekali geran khas 40% yang dah berdekat sangkut. Isu ni bukan sekadar pasal duit, tapi pasal maruah perlembagaan MA63. Dan dalam kekecohan tuntutan hak ni, ada satu benda shocking berlaku. PAS buat pertama kalinya menang kerusi di Sabah. Ini bermakna strategi pro mele Anwar di Putrajaya tadi bukan je nak lawan PAS di Kedah atau Kelantan, tapi sebenarnya nak sekat Green Wave daripada terus menjalar ke Borneo. Tapi macam mana idea pro Malay atau hak Sabah ni sampai ke pengetahuan korang? Adakah melalui berita TV pukul 8 malam? No. Ia sampai melalui poket korang. TikTok. Inilah medan perang sebenar yang Profesor James huraikan. Di sini, naratif politik bukan lagi pasal manifesto tebal-tebal, tapi pasal video 15 saat. Pihak lawan tak perlu pun buat korang suka diorang 100%. Strategi diorang hanyalah untuk plant doubts atau tanam keraguan. Guna AI, guna video pendek, buat korang rasa, eh betul ke kerajaan ni jaga kita? Bila keraguan ni dah masuk dalam kepala pengundi atas pagar atau fence-sitters, strategi Anwar di kabinet tadi akan mula goyah. Perang persepsi digital ni jauh lebih subtel dan bahaya. Bila perang persepsi ni makin panas, Anwar berdepan dengan satu lagi dilema. Macam mana dengan penyokong asal dia, pengundi bandar dan non-Melayu yang selama ni sokong reformasi? Bila Anwar makin mesra dengan AMNO untuk tarik undi Melayu, strategi dalam bahagian dua tadi, penyokong tegar DAP dan PKR mula rasa confused atau merajut. Di sinilah peranan orang macam Rafizi Ramli jadi kritikal. Anwar perlukan Rafizi untuk keluar balik dan preach kepada base penyokong asal supaya tak berlaku voter fatigue. Anwar tengah buat satu balancing act yang paling gila. Nak pikat hati baru di luar bandar tapi dalam masa yang sama tak nak kekasih lama di bandar lari. Akhirnya, semua strategi catur dari rombakkan kabinet, tuntutan Sabah sampailah ke video TikTok tu semuanya akan tersungkur pada satu realiti paling asas. Duit dalam poket. Profesor James tutup dengan satu poin yang sangat brutal. Anwar boleh buat macam-macam langkah politik, tapi kalau harga barang tetap naik dan gaji tak jalan, semua naratif pro-Melayu atau reformasi itu takkan laku. PRU16 nanti bukan pasal siapa paling islamik atau siapa paling liberal, tapi pasal siapa yang boleh bagi rakyat rasa stabil dari segi ekonomi. Ekonomi is the ultimate game changer. Jadi apa kesimpulan daripada semua kepingan teka-teki yang dibincangkan di The Good Cast Show ni? Politik Malaysia bukan lagi pasal satu parti yang dominan. Ia adalah gabungan yang rapuh, perang persepsi digital dan tuntutan wilayah yang makin kuat. Anwar Ibrahim tengah play the long game sama ada strategi ini akan bawa kestabilan atau kehancuran itu yang kita kena perhati rapat-rapat. Untuk faham lebih deep setiap inci analisis Profesor James ni, korang wajib tengok video penuh diorang. Link ada kat bawah.